Finis. Selamat hari raya. Oke, nanti ya. Yes. Oke, Daniel. Selamat hari raya. Makan. Oke. Selamat hari raya. Selamat raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Ayo, pasti selamat hari raya. Selamat hari raya, Sa. Selamat hari raya. Selamat hari raya, Kak. Selamat hari raya. Terima kasih. Selamat hari raya. Hari itu apa? Oke. Ayah dari kok. Mak diri, mak kayak gini. Duduk, ambil kursi duduk. Selamat hari raya. Tajam kaki, bener-bener. Ya. Nanti lo, Kak. Kian ti tajam. Itu lemang bisa spek to. Mai raya pang. Raya. Oke, ini roy deh.